Halo, assalamualaikum. Sudah menyaksikan Motivasi bersama saya Bing Azwan, Isman Huzi, saya Syamaina, dan saya Isha Fanisa. Dimana kami merungkai perangai pelik anda. Sekian lama. Kita nanti. Finally, sama ni kita tengok kat YouTube. Nampak rehat sangat ni. Hari ini kita bawakan YouTubers paling laris di abad inilah. Kita bawakan Syamin Syazri, Yo Pare, Asih dan juga Anissa. Terima kasih. Menjadi perhatian dan viral hampir sepanjang tahun, drama spontan yang dibintangi Asif, Yo dan Syami telah berjaya meraih peminat yang luar biasa. Gelagat spontan dan lucu mereka turut meraih lebih 1 juta penonton dalam setiap video yang dimuat naik. Kita bersama dengan Asif, Yo dan Syami dalam Motiviral. Asif, okay. Asif. Sehat bila? Awak sehat? Okay, so soalan pertama, Yo dengan Asif, macam mana sekarang dah jadi artis? Okay lah, sibuk lah. Sibuklah sikit-sikit. Sikit-sikit. Ramai tak perempuan kerja-kerja sekarang nak ambil gambar? Boleh lah. Okay, tapi ramai awet-awet kerja Asif kan? Ya, betul. Tapi kalau ada awet datang ke Asif, Asif cakap apa kat dia? Hai. Hai. Asif cakap hai tak dekat awek tu? Mana? Awek? Haa. Hai. Haa, gitu. Duduk jauh. Tak boleh duduk dekat. Hai. Hai. I tak tahu lah, memang korang punya number one fan. Macam mana korang start? Daripada awal tu dah berapa tahun? Mungkin boleh cerita sikit. Kalau drama spotter tu baru je. Tu pun mari idea sebab dia. Dulu sebelum drama spotter ni, dia pun ada ambil berlakon sikit-sikit untuk drama yang scripted lah. Yang plan apa semua. Tapi dia tak boleh. Jadi Mi fikir lagu mana nak. Tapi masih lagi nak guna dia. Lagu nak buat apa. Lepas tu Mi pun Mi peminat super spontan. Komedia yang spontan je lah. Jadi ni fikir dia, boleh juga buat gini ni. Kita guna Asif jadi, si mu nak kecek ke apa ikut mu, mu nak tengok kamera pun ikut mu. Ingat kau biasa-biasa ada, bila cuba episod tu memang meletup. Lepas tu lah sapalah lah ni. So berapa lama bila start tu? Setahun ada drama spontan? Tak, setahun lagi. Tapi YouTube tu dah ada berapa tahun? Oh, dah 3 tahun dah. Dah 3 tahun. Kan? Tapi sebelum tu memang Mi buat drama juga. Buat drama jugalah. Tapi dia tak sehebat drama spontan lah. Tak sehebat tu lah. Tapi sebab untuk orang yang buat YouTube, macam kenapa tu? Okey. Lepas buat dengan Asif tu, macam mana pula Yo Pare boleh wujud pula? Okey, sebenarnya kenal lama dah Yo ni. Oh, kenal lama juga. Kenal dalam tahun lepas 2018. Okey. Jadi apa tu, dia ni masuk drama sport episod ada watak polis tu. Polis boleh ceras kan? Sebenarnya watak polis tu nak ambil kawan-kawan yang biasa ya, yang orang normal. Tapi nak fikir, nak lagi lawak, macam Asif juga. Tambah lagi lawak tu. Terlintas dia. Sebab tu lah kau tunggu dia kat, dia kata boleh. Boleh lalu lah. Asif, kalau macam orang nak ambil gambar dengan Asif pernah ke tolak? Tolak apa? Bergambar. Tak mau gambar. Tak mau. Piu, amat gitu. Macam tu? Amat gitu? Lilik-lilik, buat ambil gambar. Gitu lah. Dalam satu drama tu, berapa lama shoot? Sehari je. Shoot sehari. Yang nak shoot tu lama. Nak cari pick-up line. Lepas tu nak cari jalan cerita tu yang lama. Shoot sehari je. Nak pick-up idea tu lah dalam seminggu. Kenapa ni pada-pada? Tak ada apa-apa tu. Gigi mana gigi? Gigi dekat pokok. Tadi you ada cakap pasal pick-up line. So maksudnya adalah juga sikit-sikit skrip yang pick-up line tu korang kena bagi kat dia lah. Tak, kita memang cek fikir jalan cerita macam mana. Suruh dia orang keluarkan pick-up line dia orang. So kalau suruh nombor sekarang boleh ke? Pick-up line? Amin berpantun. Boleh. Berpantun 3-4 hari ni banyak dah pantun. Pick-up line pula. Dekat Syarma. Apa beza awak dengan? Asyik pada pandang tadi tu. Apa beza awak dengan saya? Apa beza saya dengan awak? Kenapa apa lah. Apa beza awak? Ya. Saya kena jawab lah. Jawab. Saya perempuan, awak lelaki. Salah. Okey. Saya semak, awak comel. Apa beza you dengan ni? Awak? Luar tak Zee? Yo! Haram! Betul tak Zee? Tak duduk bukan main relax. Apa beza yo dengan siapa? Awak comel? Saya sem. Oh, saya sem. Macam tu je.
dapat tawaran berlakon filem juga eh dengan kita ni. Siapa yang bakal berlakon tu? Yang tiga-tiga. Tiga-tiga kali. Alah yo, kita orang ni bosan ke yo? Asih, rasa seronok tak bila jadi YouTuber ni? Lepas tu ada YouTuber lain pula tengah naik ni, rasa macam cabar tak? Happy. Berkongsi rezeki. Share video. Share dulu. Asih umur berapa? 5. Lima belas. Kalau kau dah pergi jalan-jalan apa semua kan, ada tak yang macam melampaui batas? Ada tak yang macam you dengan ni kan, macam tiba-tiba datang kan, macam oh nak peluk-peluk kat Asif, ada ke kat luar? Ah, tak boleh. Kalau pelik. Ada. Ada. Biasanya kalau kita mari dekat luar Kelantan ada. Kadang-kadang Ritin nak mari nak salin dengan Asif. Jadi pun Asif pun tak boleh salin. Tempat ramah. Jadi Asif pun terpaksa lah. Nak jaga takut dia terasa hati pula kan. Asif? Tapi Asif lepas pada salin tu, dia pun, Tino kerja tak ni? Tino kerja tak ni? Apa tak boleh salin? Sebab haram tu. Haram. Kalau you salah apa? Eh, salah. Sifat berlawanan. Eh, tapi dalam banyak-banyak artis lah sehingga you kan. Dalam banyak-banyak artis perempuan lah. Nak jumpa siapa sekali? Jumpa. Paling suka? Johan. Betul, Johan. Perempuan. Tina. Okey, Tina. Eh, Mira Filza tak suka Mira Filza? Filza mana? Kalau jumpa siapa-siapa dia akan tanya, sihat? Siapalah contoh you tengah tidur dia tanya, sihat you? Ya tidur dia tanya, sihat semua. Asyik. Sihat Mila suka berdua. Okey. Sihat. Sihat. Apa khabar? Tapi best tau kerja diorang ni sebab setiap hari bila pergi kerja untuk gelak. Best kan? Best tak? Best. Ronok. Best and the best. And the best. And the best. No bliss. No bliss. No bliss. Asyik tak siapa pakai bahasa asyik kecuali kita orang.